Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah berkenan menerima, mengadap dan mengurniakan surat cara pelantikan Presiden Mahkamah Rayuan, Hakim Mahkamah Persekutuan, Hakim Mahkamah Rayuan dan Hakim Mahkamah Tinggi di Istana Negara. Presiden Hakim Mahkamah Rayuan Dato' Rohana Yusof mendahului senarai 9 penerima. Istiadat dimulakan dengan pengurniaan surat cara pelantikan Presiden Mahkamah Rayuan kepada Dato' Rohana Yusof yang sebelum ini merupakan Hakim Mahkamah Persekutuan. Yang di-Pertuan Agong turut berkenan mengurniakan surat pelantikan Hakim Persekutuan kepada tiga hakim wanita iaitu Dato' Zaliha Yusof, Dato' Zabariah Yusof dan Dato' Hasnah Dato' Muhammad Hashim. Surat pelantikan Hakim Mahkamah Rayuan diterima Dato' Hadariah Said Ismail, Dato' Abu Bakar Jaiz dan M. Nantabalan. Manakala bagi Hakim Mahkamah Tinggi, surat cara diterima Dato' Seri Tun Abdul Majid, Dato' Tun Hamzah dan Dato' Azmi Abdullah. Turut menyaksikan istiadat pelantikan ialah Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Dr. Ismail Bakar dan Ketua Hakim Negara Dato' Tengku Maimun Tuan Mat.